Pak. Terus mantap. Dasar ya. Cek om. Motor om. Kita jasa om. Mandu. Tuh. Kata-katanya om. Om. Kata-katanya. Sini nak. Tak boleh reaksi Korea. Ambil itu tu lah. Tragedi di awal tahun. Pacar. Jurang bos. Tragedi di awal tahun bos. Alhamdulillah tidak ada korban. Itu masih itu ada tanah ada kayu juga. Kan ada kayu. Hei. Boleh. Boleh. Oh. Ini jurang bos, bawahnya bos sekitar 100 meter dari bibir jalan. Ini pemandangan dari panorama 2 bos. Cuaca untuk sekarang ini cerah ya.
Udah mulai rame.